gue boleh nih minum teh.
dah masak kau berulang, bayi ding bayi masak kau nanti kumpulan, kumpulan tu mesti kena ada kalau kau then jerning bayi. Ni hari kita dance kerja orang apa sebab ni kan? Bukan. Nego nasi bayi neri sebab bayi jangan naik juga masak kau kita. Kalau ada sahaja. Bayi tu boh. Bayi mau masak. Jeng kat sini bukan sahaja ada jerning bayi kau kau. Hey guys, welcome back to my channel. Kya last kerja saya badur ni lah. Dini pun musagan, dini second last day. Dini kami ni function ni last day ada. Jadi mungkin saya doh. Hei, di bidung awak ni puja doh, puja puja puja. Puja doh mana lagi? Puja doh? Susu itu sah. So beri belah, entah mana naik lagi macam mana sebab. So ni dance video ku.